Treaty Pandemic Perjanjian Pertubuhan Kesihatan Sedunia dan pindaan peraturan kesihatan antarabangsa tidak akan menjejaskan kedaulatan negara. Salawati Mak Basir dari Universiti Kebangsaan Malaysia berkata, ini kerana WHO yang bernaung di bawah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tiada kuasa mencampuri bidang kuasa termasuk hak yang di-Pertuan Agong. Ia bukan dia satu regulation yang kita nak pastikan negara-negara yang menjadi ahli mengikut ketetapan tersebut supaya kita dapat mengawal masalah penyakit. Kita ni ada AGC ya. AGC tu ada International Division ya, bukan duduk saja. Diorang ni akan lihat duduk sekali dengan Kementerian Kesihatan. Kesihatan ada bahagian antarabangsa, ada bahagian perundangan. Akan duduk bersama-sama meneliti draft by draft. Pada 26 Oktober lalu, Menteri Kesihatan Dr. Zalia Mustafa berkata kerajaan akan memastikan kedaulatan negara menjadi keutamaan dalam rundingan sedang berjalan berhubung WHO CA+ dan IHR 2005. Kita bukan negara luar yang ambil bulat-bulat undang-undang antarabangsa. Bukan. Kita akan lihat bertentangan dengan perlembagaan, kita tidak akan laksanakan melainkan kita kena buat perubahan ataupun amendment pada perlembagaan persekutuan ataupun akta-akta yang sedia ada berkenaannya. Ini kita nak berhadapan dengan kuasa besar dunia, berhadapan dengan peraturan WHO. Apakah kita akan merisikokan negara?